Supergenix Berhad membuat kemunculan di pasaran platform pemecut usahawan utama LEAP dalam pasaran bursa hari ini pada 0.225 sen di mana ianya mewakili premium 12.5% berbanding harga terbitan IPO sebanyak 20 sen sesaham. Ia sekaligus merupakan penyenaraian pertama pada Bursa Malaysia untuk tahun 2020. Supergenix Berhad merupakan syarikat yang menawarkan perkhidmatan pengurusan untuk pembinaan ruang bersih iaitu kemudahan di mana kepekatan bahan pencemar udara seperti debu dikawal dalam jumlah tertentu. Menurut pengarah urusan kumpulan Tan B. Chow, pihaknya berhasrat untuk mengembangkan perniagaan di Johor Bahru, Pulau Pinang, Indonesia dan Brunei di samping menambah tenaga kerja berkemahiran yang baru. We need to train successors, so this is our opportunities to get more fresh people to train them up, especially in this niche market. And then we wish to educate a lot of, not only that, we want to educate the market that what is about stem cell, IVF. Tambahnya, beliau yakin untuk mengekalkan pendapatan positif syarikatnya dan merancang untuk berada dalam senarai pasaran ACE atau pasaran utama dalam beberapa tahun lagi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis penyenaraian saham syarikat Supergenix Berhad di Kuala Lumpur.